Nur Wadiah mengambil alih membuat songkok pelbagai saiz di rumahnya di Air Molek. Hasil jahitan yang kemas menarik tempahan pelanggan termasuk daripada kumpulan tarian tradisional dan majlis istiadat. Menghasilkan kira-kira 20 songkok sehari, bekas pekerja kilang ini tidak menang tangan terutama apabila menjelang Aidilfitri. Membuat songkok ini daripada warisan suami saya, ibu mertua saya. Belajar dengan dia dan dia memberi tunjuk ajar. Dan juga ia memberi bantuan modal bantuan untuk saya. Modal perniagaannya digunakan termasuk membeli kain import berkualiti dari Korea. Hasil jualan dibantu suaminya, Zulkifli Bujang, berganda setiap kali menyambut Aidilfitri. Sepanjang Ramadan ini, 10,000 songkok hasil jahitannya dipasarkan di beberapa bazar termasuk Dataran Satu Malaysia Klebang dan Bazar Mega Hang Tuah Mall. Songkok juga dibekal kepada penjual di Negeri Sembilan dan Johor. Tempahan khas termasuk jenis songkok tinggi dan keunikan lain mengikut citarasa pelanggan. Songkok pelbagai saiz dari kanak-kanak hingga dewasa dijual pada harga serendah RM15 hingga RM100.